Batas Kota Raha Tampo, arah opposite. Jam 14:15:50. Sudah. Oke. Batas kota. Awal ruas. Seratus. Simpang empat, 200. Tiga ratus. Empat ratus. Bukaan pasar, banyak tambalan. Lima ratus. Enam ratus. 700. Kereta-kereta hancur. 800. Neker. Simpang 3. Tunggu. Tetap-tetap. Kulit buaya. Halus. 1 kilo 50. 100. Pasar. 200. Lubang. 300. 400. 1 kilo 600. Ketak-ketak. 700. 800. 900. Tambalan. 2 kilometer. Bahan kasar. Tetap-tetap. 2 kilo 100. 200. 300. 400. 2 kilo 500. 600. 700. 800. Lubang. 3 kilometer. Teker. 100. 200. Bukaan pasar. Bukaan pasar kecil. 300. Tambalan. Lubang. 400.
3 kilo 600. Komplit jembatan belum di aspal. Box. Kilometer. Seratus. Lubang. Dua ratus. Komplit jembatan. Hancur. Aspal rusak. Permukaan pasar. Box. Empat kilo 500. Aspal rusak. Empat kilo 600. Ratus. Delapan ratus. Jalan darurat. Box. 4 kilo 850. Empat kilo 900. Lima kilometer. Box. Lima kilometer. Seratus. Dua ratus. Retak-retak. Tiga ratus. Empat ratus. Lubang 5 kilo 500. Bahan kasar. Ada tambalan. 600. Lubang. 700. Lubang. 800. Kilo 900. Enam ratus.
Deker, aspa hancur, lubang, lubang, dia 6 kilo 150. Box 6 kilo 250. 300. Kilo 500. 600. Meter. Aspal rusak. 700. Bahan kasar. 800. Deker 900. Lubang 7 kilometer. 7 kilo 200. Tambalan 7 kilo 400. Box 600. Deker 700. 800 jembatan. 900. 8 kilometer. 100. 200. 300. 400. 8 kilo 500. 11 kilometer lubang. 100. 200. 300. 400. 11 kilo 500. Kalau hujan-hujan begini dong. Eker. Kalau hujan mana? 700. Hey. 800. 900.
ya dirasa itu kalau banjir. 12 km sudah berhenti tuan di air. 100. Dua ratus. Tiga ratus. Empat ratus. Dua belas kilo 500. Saya kalau mengantuk, ingat jalan yang apa? Yang belo-belo. 600. Kalau mengantuk baru jalan lurus ya. 700. Lubang 800. Jalan begini kan baru kurang ya. Ketak-ketak 900. Oke, baru sini. 13 km deker. 100 jembatan. 200. 300. 400. 13 kilo 500. 600. Lubang 700. Deker 800. 900. 14 km. Bukan kasar, banyak lubang. 100. 200. 300. 14 kilo 400. 14 kilo 500. 600. 700. Output jembatan kasar gelombang. 800 box. 900. 15 km. 100. 200. Jembatan 300. Simpang 3 400. 15 kilo 500. 600. 700. 800. 900. Deker 16 km. 100. Lubang 200.
300. Deker 400. 16 kilo 500. Ratus 800 jembatan 800 900 17 kilometer. Tiga ratus. Empat ratus. Tujuh belas kilo 500. 600. 700. 800. 900. 18 kilometer. 100. Bukan pasar. Deker 200. 300. 400. 18 kilo 500. Deker 600. 700. 800. 900. 19 kilometer. 9 simpan 3. 19 kilo 100. 200. 300. 400. 19 kilo 500. 600. 700. Deker 800. 900. 20 kilometer. 100. 200.
300. Checker. Patratus. Dua puluh kilo 500. Seratus, 21 kilometer, 100, 300, 21 kilo 400, 21 kilo 500, 600, 700. 800. 900. 22 kilometer, 100, 200. 300, jembatan, 400, 22 kilo 500, 600, 700. 800. Neker. 900. 23 kilometer, 100, 200. 300. 400. 23 kilo 500. 600. Deker. 700. 800. Akhir was.